Hey everyone, so this is how we make a corn dough with only 3 ingredients. So kita perlukan adalah mozzarella and slices of bread dan juga telur. Okay, potong mozzarella kita dulu, letakkan dekat lidi. Tak nak pun tak apa. Okay, sampai jadi macam ni. And then kita keputkan telur. And then kita canaikan roti kita sampai jadi lepeh. And then kita letak telur dekat tepi untuk claim nanti. Okey, lepas tu kita letakkan mozzarella kita. Okey, pastikan claim elok-elok ya, supaya kita punya cheese tak terkeluar lah masa goreng nanti. Okey, yang ni optional ya. Awak nak celup telur, lepas tu celupkan dengan tepung mestari pun boleh, lagi sedap. Kalau tak nak goreng tu semua boleh. Okey, teruskan buat sampai habis ya. Okey, sampai jadi macam ni, and then kita goreng dalam minyak yang panas. Api sederhana je ya. Okey, sampai jadi golden brown macam ni, kita angkat dan letakkan sos. And then, sedia untuk dimakan. Tarik. Sedapnya, selamat mencuba semua. Hai, Assalamualaikum korang. So, hari ni aku nak share cara-cara nak buat aiskrim goreng. Okey, mula-mula korang perlukan roti gardenia. Kemudian korang letak aiskrim. Kemudian, baru korang tekap lagi dengan aiskrim dengan roti lagi. Kemudian, korang ambil cawan dan dia tarikkan macam tu. Carikan tepi-tepi macam tu. Okay, dia akan jadi macam tu. Kemudian korang panaskan minyak. Make sure minyak tu betul-betul panas. Dan korang gorengkan macam biasa. Goreng selama 10 saat sahaja. Ok, bila dah agak garing tu, angkat cepat-cepat. Ok, kemudian korang taburlah icing sugar. Ok, kemudian aku taburkan sikit dengan coklat syrup bagi nampak menarik dan tiba. Kemudian korang boleh letakkan daun mint untuk presentation. Selamat mencuba. Hai, Assalamualaikum korang. So, hari ni aku nak share cara-cara nak buat potato cheese ball. Ok, mula-mula korang perlukan kentang yang dah dibuang kulitnya. Kemudian korang pergi rebuskan dan lenyekkan macam nak buat mashed potato. Kemudian korang masukkan sedikit garam, nak bagi dia rasa sikit. Ok, kemudian korang masukkan tepung gandum. Ok, kemudian korang lenyekkan lagi. Kemudian korang ambil mozzarella cheese, bulatkan dia. Ok, ni kalau korang nak pakai yang blok tu pun boleh, sebab aku tak jumpa, so aku just bulatkan dia. Kemudian korang bulatkan kentang tadi tu jadi macam bulat. Jadi macam bulat benda. Ok, kemudian korang masukkan bulat tadi ke dalam bulat yang potato tu, paling bawah otak aku. Ok, kemudian korang bulatkan lagi. Ok, bila akan jadi macam ni. Kemudian korang masukkan dalam freezer selama 30 minit. Kemudian korang pecahkan sebiji telur, masukkan 80ml susu segar. Ni tepung ni korang agak-agak nak bagi dia macam pekat kan. Ok, kemudian korang bila dah freeze tu, korang ambil ball tadi tu, masukkan breadcrumb. Kemudian dia akan jadi macam ni. Kemudian korang panaskan minyak dan goreng. Sekejap je goreng tu. Ok, bila dah siap goreng tu, korang tuangkan mayonnaise. Ni optional. Pakai chili sauce sikit dengan cheese sauce sikit. Ok, kemudian korang boleh tarik macam ni. Dia akan meleleh-leleh lah. Kalau tak ada cheese tu, maksudnya korang salah buat. Ok, rasa dia amat lemak tiba. Selamat mencuba. She calls me day and night. I'm sorry girl, you just don't make me feel right. I never meant to make you cry, you were right. Just leave me be, I'm not gonna put up a fight. Okay, since saya addicted dengan benda ni, so mari kita try. So first, letakkan sos tiram. Boleh letak ayam, bawang, tapi saya tidak letak. And then sos cili sikit. Lepas tu letak soy sauce. Saya guna kicap Sabah. Okay, and then perencah Maggi garing. Mula-mula ingatkan masin, rupanya just nice rasa dia. Okay, letak sampai habis. And then sedikit air, sikit saja, jangan banyak. Okay, and then letakkan telur untuk pekatkan kuah, since kita mau buat Maggi goreng basah. Next, kacau sehingga kuah dia jadi pekat macam ni. Okay, dan last letakkan mie Maggi yang sudah direbuskan tadi. And then siap, tada. So far rasa dia memang sedap, memang addicted makan ni. Jika memang masih bisa mulutku berbicara, satu kata yang ingin terucap.
dan puji dirimu padaku.